Boleh ke nak buat produk perfume yang kepekatannya lebih tinggi daripada yang kami recommend? Of course, confirm boleh. So, hari ni saya nak share lagi satu lagi customer kami yang buat produk perfume je nama sendiri. Okey, kali ni adalah Puan Junika daripada Pekan Nenas Johor. Okey. Okey, Puan Junika ni dia buat produk perfume yang menggunakan botol perfume yang saiznya 30 ml. Ah, ini dia, saiznya 30 ml dan menggunakan parti premium yang parti berkualiti tinggi dan menggunakan kepekatan parti 70%. Okey. So biasanya di minyak wangi tuyu kami menyarankan menggunakan kepekatan parti 60%. Okey. Bagi saya itu dah cantik, dah nice, dah sangat bagus. Tapi jika tuan-tuan berminat nak buat lebih pekat lagi, nak 70%, 80%, 90%, tak ada masalah, boleh saja. So Puan Junika memohon untuk buat 70% parti. Puan Junika juga menempah penciptaan logo. Dia buat logo perfume jenama dia sendiri dengan kami, iaitu ni kata silap saya lah, CJJ Perfume. CJJ Perfume. So untuk lelaki dia gunakan cap hitam dan stiker warna hitam, dan perempuan dia gunakan cap warna putih dan stiker juga warna putih. Puan Junika ni menempah 20 botol perfume, 10 botol untuk lelaki dan 10 botol untuk perempuan, dan kami juga bagi free gift 10 botol perfume 5 ml, tuan-tuan. Ini dia contoh kotak yang packaging perfume jenama sendiri yang telah siap yang Puan Junika buat. So dia pakai jenis kotak, sarung sleeve macam ni, tapi dia tak ada border. Kalau sebelum ni customer kami kebanyakannya buat yang ada border, yang ini tak ada border. So jadi dia akan jadi macam ni lah. Dia akan jadi macam ini, duduk dalam kotak. Yes. Kalau yang perempuan, so macam ni lah. So duduk dalam kotak, macam ni. Yes, just nice. Sangat cantik, simple dan menarik. Okay, so diharap Puan Junika berjaya dalam bisnesnya. Ini adalah first time Puan Junika order dengan kami. Untuk kali pertama dia mencuba. So dengan cubaannya yang 20 botol sahaja. So semoga cepatlah habis stok ya. Doakan untuk Puan untuk berjaya dengan bisnes perfume jenama sendiri beliau. Okay, sekian terima kasih. Assalamualaikum, bye-bye.